Hai guys dan selamat datang. Kali ini bersama saya Fazli dalam acara Mobile World Congress 2018 di Barcelona, dan di tangan saya ini terdapat telefon daripada Energizer Hardcase 590S. Ia betul sebuah syarikat yang kita kenali dengan bateri AA mereka, dan kali ini mereka membuat telefon pintar mereka yang tersendiri. Telefon ini dibina daripada plastik, juga terdapat getah pada bahagian atas untuk menyerap hentak. Anda boleh lihat sendiri telefon ini agak tebal dan juga sangat tinggi untuk dipegang. Sudah tentu dengan shockproof, telefon ini boleh digunakan dalam keadaan lasak tanpa perlu risau yang telefon ini terjatuh ataupun rosak. Mempunyai skrin 5.99 inci pada resolusi Full HD dan menggunakan nisbah yang terbaru iaitu 18:9. Juga kaca pada telefon ini 2.5D dan dilindungi oleh Gorilla Glass 3. Spesifikasinya di sini menggunakan prosesor Helio P23 octa-core digabungkan bersama 6GB RAM serta storan 128GB dan boleh dikembangkan melalui microSD. Menjalankan Android 7.0 serta menyokong fast charging melalui USB-C. Kamera telefon ini pula menggunakan 16MP bersama 0.3MP. Kamera hadapan pula menggunakan 13MP bersama 0.3MP juga serta LED flash. Antara fungsi istimewa telefon ini adalah Energizer mengatakan yang telefon ini adalah shockproof, jadi anda boleh jatuhkan tanpa perlu bimbang. Serta bateri pada jumlah 5,800 mAh yang dikatakan boleh bertahan selama 3 hari penggunaan. Jadi itu sahaja daripada saya Fazli Halim di MWC 2018 Barcelona. Kita berjumpa lagi di video seterusnya.